Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali. Didoakan abang-abang, akak-akak, saudara-saudari semua sentiasa di dalam keadaan sehat walafiat. Sebelum ini, kita telah berkongsi untuk mengenali hukum ikhfa' hakiki. Dalam Al-Quran, hukum ikhfa' hakiki ini teramat banyak. Malah, ada di antara ayat-ayat Al-Quran yang ada hukum ikhfa' hakiki ini lebih daripada satu. Dan kali ini, saya nak berkongsi dengan semua ayat 184 daripada surah Al-Baqarah, yang mana dalam satu ayat tersebut ada 11 tempat yang kita kena pelihara dalam bacaan kita dengan hukum ikhfa' hakiki. Jom kita kongsi bersama. Ini adalah ayat 184 surah Al-Baqarah. Maka dalam satu ayat ini ada beberapa tempat hendaklah dibaca dengan hukum ikhfa' hakiki. Baik, terlebih dahulu saya mengajak abang-abang, akak-akak, saudara-saudari untuk membaca bersama-sama ayat ini. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayyaman ma'dudat. فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ فَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ وَأَنْ تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ إن كنتم تعلمون. Alhamdulillah, kita telah membaca bersama-sama saya. Sekali saya nyatakan, hukum ikhfa' hakiki ini berlaku atau terjadi apabila nun mati, nun sukun atau tanwin bertemu dengan salah satu daripada 15 huruf, iaitu ta, tha, jim, dal, zal, zai, sin, shin, sad, dad, ta, za, fa, qaf, kaf. Apabila terjadinya sebegitu, maka disamarkan atau disembunyikan atau dilemahkan atau direngankan bunyi nun mati, nun sukun atau bunyi tanwin, kemudian disertakan dengan gunnah, yakni dengung dua harakat. Maka dalam ayat ini banyak terdapat hukum ikhfa' hakiki ini. Pertama, di sini nun sukun bertemu dengan huruf kaf. Kedua, di sini juga nun sukun, nun mati bertemu dengan kaf. Ketiganya, di sini pula tanwin bertemu dengan fa. Kemudian keempatnya di sini tanwin dhammah bertemu dengan huruf ta. Kelimanya di sini pula nun mati, nun sukun bertemu dengan huruf ta. Keenam, di sini pula tanwin fathah bertemu dengan huruf fa. Baik, ketujuh di sini nun mati, nun sukun bertemu dengan huruf ta. Ke-8
dan ke-9 di sini berturut-turut. Di sini nun mati bertemu dengan huruf kaf, dan di sini pula nun mati, nun sukun bertemu dengan huruf ta. Maka telah ada 9 hukum ikhfa hakiki yang kita kena pelihara. Maka yang ke-10, cuba lihat di sini. Tadi kita baca bersama-sama, kita waqaf, kita berhenti. Tapi kalau kita baca wasal, kita baca sambung, maka berlakulah ikhfa hakiki, sebab di sini tanwin kasrah bertemu dengan huruf fa. Dan yang ke-11-nya adalah di tempat yang mana juga kita kenakan dengan dengung, iaitu di sini. Maka di sini, kalau kita baca waqaf tadi, maka tak berlaku ikhfa hakiki. Tapi bila kita baca wasal, kita baca sambung, maka di sini juga tanwin kasrah bertemu dengan huruf fa. Maka itulah tadi 11 tempat dalam satu ayat yang kita kena pelihara hukum ikhfa hakiki. Di samping itu, ada beberapa tempat yang juga kita kena baca dengan gunah dengung, tetapi bukan hukum ikhfa hakiki. Pertamanya di sini, tanwin fathah bertemu dengan huruf mim yang bertasydid bersabdu. Maka ini bukan ikhfa hakiki, tapi juga kena dengung, kena gunah. Yang keduanya di sini, mim mati bertemu dengan mim yang juga bertasydid. Maka di sini juga kena gunah, kena dengung, bukan ikhfa hakiki. Dan yang ketiganya di sini, sekali lagi tanwin dhamah bertemu dengan mim yang ada tasydid, ada sabdu, juga dikenakan dengan dengung, gunah, bukan hukum ikhfa hakiki. Maka bagi hukum-hukum yang lain ini akan saya kongsikan dalam video yang lain. Itulah tadi kita sama-sama memelihara bacaan ikhfa hakiki dalam ayat ini. Jika bermanfaat, kongsilah. Dan jika berhajat untuk mendapat video berikutnya, kepada yang belum subscribe, maka subscribelah channel ini dan tekan butang loceng untuk menerima notifikasi bagi mendapatkan pemberitahuan untuk menerima video-video selanjutnya. Sekian, jumpa lagi insya-Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.